Tapi yang kami nak bawa Islam Melayu Raya. Dalam kebangkitan orang-orang yang bukan Melayu, ini realiti di Malaysia. Mereka nak power. Mereka nak kuasa. Mereka bersatu. Bagi saya, perdebatan mereka antara Swelek dengan Lim Guan Eng yang tuan-tuan saksikan dalam televisyen, dalam YouTube, itu mungkin di permukaan saja. Di belakangnya kita tak tahu. Tapi atas nama kuasa, saudara-saudara, mereka bersatu seluruhnya. Bayang untuk nama kuasa, study keluar surat khabar. Satu orang pun orang PAS tak mengulas, kecuali yang mengulas Ketua Dewan Ulama Datuk Harun Taib. Apa yang diulas? DAP nak bertanding dalam pilihan raya yang ke-13, dikatakan 90 kerusi parlimen. 90 kerusi. PAS nak bertanding 66 kerusi, PKR pun 66, DAP 90. Apa kata Datuk Harun Taib? Ini tak boleh berlaku. Ini tak pernah dibincang. Saya tahu dalam kepala dia apa implikasi dia kalau DAP bertanding 90 kerusi. Surat khabar tadi menyebutkan 90 kerusi untuk jadi Perdana Menteri. Karpal Singh bulan lepas telah menyatakan, tuan-tuan, dengan terang, dengan jelas. Tak ramai pemimpin PAS yang mengulas. Datuk Harun Taib lagi, Dewan Ulama, Ketua Dewan Ulama mengulas lagi. Apa kata Karpal Singh? Sampai aku mati, sampai saat kematian aku, aku akan usahakan tiap-tiap hari, tiap-tiap masa sepanjang hayat aku, aku akan usahakan supaya Malaysia mempunyai Perdana Menteri terdiri daripada orang bukan Melayu dan bukan Islam. Tuan-tuan bayangkan. Karpal Singh kata dia nak menentukan sebelum dia mati Perdana Menteri. Tuan, Perdana Menteri. Bukan Menteri Pertanian. Bukan Menteri Luar Bandar dan Wilayah. Bukan Menteri Wilayah Persetuan dan Kemajuan Bandar. Bukan. Bukan Menteri Kesejahteraan Wanita dan Keluarga. Wanita dan Kesejahteraan Keluarga. Bukan. Perdana Menteri. Pemimpin PAS tak mengulas. Ustaz tu pun tak mengulas yang bagi ceramah tadi itu. Tuan-tuan bayang. Pasal apa butanya mata kita ni? Ustaz yang bagi ceramah tadi mengulas jati, dia kata. Jati nak buat Islam apa, dia kata. PAS nak buat Islam dah. Jati nak buat Islam yang mana? Jati tak mau buat Islam berkongsi dengan DAP. Jati tak mau. Jati tak mau buat Islam berkongsi dengan Anwar Ibrahim. Jati tak mau. Jati nak buat Islam berkongsi dengan Azmin Ali. Tak mau. Pasal Azmin Ali tu si tangga. Betul ke tak? Betul ke tak betul? Betul ke tak betul? Betul. Jati tak mau bersekongkol dengan Azmin sebab Azmin makan aiskrim dalam tandas. Eh, tak betul ke saya cakap ni? Tak, bukan saya ada-adakan. Saya minta maaf lah tuan-tuan. Tuan-tuan tahu kenal saya daripada saya didik anak tuan-tuan 45 tahun yang lalu dalam program Summer Camp. Saya tak pernah cakap-cakap yang bukan-bukan. Tak pernah tuan-tuan. 45 tahun dulu saya didik anak tuan-tuan. Sekarang dah jadi manusia. Sekarang dah jadi orang besar. Umur 40 tahun. Setengah tu dah jadi pakar-pakar perubatan. Pakar-pakar ortopedik. Pakar-pakar neurosurgeon. Yang ikut program saya awal-awal dulu. Summer Camp namanya. Saudara,
Jadi yang membawa Islam ni tak mau bersekongkol. Sekali lagi dengan Azmin. Pasal Azmin memiliki kekayaan melebihi paras-paras 10 juta. Dalam keadaan ketika itu gaji dia RM2,240. Duit yang masuk dalam akaun isteri, isterinya ialah suri rumah tangga. Tak bekerja. Tapi duit yang masuk berjuta-juta, berjuta-juta dalam akaun dia yang dilaporkan. Bukan daripada saya. Saya nampak apa yang dilapor. Saya baca apa yang dilapor. Saya baca apa yang diberitahu dalam akhbar. Saya kemukakan kepada tuan-tuan. Kemungkinan tuan-tuan tak baca. Jadi yang membawa Islam tidak bersedia bersekongkol dengan Azmin sebab Azmin berkongsi isteri. Dengan siapa dia berkongsi? Ibrahim. Ah, betul. Sepupu Anwar Ibrahim dah jawab. Saudara, berkongsi kebun ni biasa. Kan? Orang sawah biasa tak berkongsi kebun. Ha. Dia punya ladang, orang selain tanam, orang lain cari buat hasil, hasilnya dibagi dua. Ini namanya bagi dua. Berkongsi jual durian. Ni nak pergi Taman Melewa ni masuk jual durian. Tonton pergi jual durian, minta yang kecil-kecil aja, Musang King namanya. Allah, tak ada biji tuan-tuan, tak ada biji. Tuan-tuan dapatkan Musang King. Saya suka yang kecil-kecil, kecil-kecil aja ni. Allah, buka-buka tuan-tuan. Semua keset, semua keset. Tuan-tuan, Musang King ni ditanam bukan daripada biji. Dia punya biji keset, biji dia tak ada biji. Biji tak berbiji. Jadi diorang tanam dah macam mana? Diorang tanam tuan-tuan, tembak dahan-dahan tu gugur. Tut tuan-tuan, tut, tut. Musang King. Tuan-tuan tak pernah makan Musang King. Aku atau makan King aja tak ada musang. Atau makan musang saja tak ada King. Pak Jati yang bawa Islam ni tak mau bersekongkol bekerjasama dengan Azmin sebab oh tuan-tuan. Apalagi sebabnya? Saya katakan tadi Azmin share berkongsi isteri dengan orang lain. Isteri saya dah banyak kali bagi tahu jangan bang, cukuplah bang, cukuplah, cukup, cukup. Yalah saya pun tak mau sentuh lebih daripada itu. Tuan-tuan faham sajalah. Berkongsi tanah boleh, berkongsi rumah boleh, berkongsi perniagaan boleh. Boleh, boleh, boleh. Tapi berkongsi isteri tuan-tuan, la ilaha illallah. Orang jeling isteri kita pun balik bawa kereta tak pandang-pandang, depan aja, kiri isteri duduk sebelah kiri, tak pandang-pandang dia. Punya marah. Betul. Kalau tuan-tuan tak ada sifat cemburu ni, ha, di sepupu dia ni. Kalau tuan-tuan tak ada sifat penyuru tu, kena tengok balik-balik, kena tengok. Kena tengok apa jenisnya orang ni. Orang pandang isteri kita, kita rasa cemburu biasa. Tapi kalau orang bermalam dengan isteri kita, malam besoknya kita pula bermalam dengan dia. Luar biasa tuan-tuan, luar biasa. Sangat luar biasa. Dan orang ini, manusia macam ini, tuan-tuan nak pilih dia di Gombak ini? Tidak. Ya ke tidak? Tidak. Oh, jangan tuan-tuan, jangan tuan-tuan. Tuan-tuan bersyubhat. Tuan-tuan bersyubhat.